Halo, nama saya Shannon Henajimi. Hari ini saya akan mengulas 5 buah buku. Buku yang pertama yang saya akan ulaskan ialah bertajuk Clone yang ditulis oleh Jamilah Haji Bujang. Buku ini dicetak pada tahun 2007 yang diterbitkan oleh Pustaka Pepada Jaya Sendirian Berhad. Buku ini menceritakan tentang dua orang sahabat yang bernama Hani dan Sarina. Hani merupakan anak dari keluarga yang berada, manakala Sarina adalah anak dari keluarga yang kurang kemampuan. Hani ialah seorang yang murid yang tidak sombong dan tidak mengira derajat. Kemalangan yang dialami oleh Hani dan keluarganya di mana ayah Hani telah terlanggar seorang budak perempuan yang seiras wajah Sarina telah meleraikan rahasia keluarga Sarina. Sarina telah dipertemukan dengan saudara kembarnya yang terpisah sejak lahir lagi. Pelajaran yang saya dapat dari cerita Clone ini ialah kita jangan memilih derajat dalam persahabatan seperti Hani yang suka bersahabat dengan Sarina walaupun Sarina berada di keluarga yang kurang mampu. Yang kedua ialah pertalian darah sesungguhnya tidak dapat diputuskan walaupun sudah terpisah lama. Seperti hubungan pertalian darah antara Sarina dan kembarnya akhirnya bertemu walaupun terpisah sejak dilahirkan. Buku yang kedua ialah bertajuk Wilbur dan Orville White Mereka Kapal Terbang yang ditulis oleh Muhammad Sahari Nordin. Buku ini dicetak pada tahun 1988 yang diterbitkan oleh Berita Publishing Sendirian Berhad. Buku ini menceritakan tentang dua adik-beradik yang bernama Orville dan Wilbur. Orville ialah seorang anak yang pintar dan nakal. Mereka dilahirkan dalam keluarga yang sederhana. Ketika mereka remaja, ibu mereka telah menghembuskan nafas terakhirnya. Mereka menolong ayahnya berniaga, menjual, dan membaiki basikal. Lalu mereka mulai merasa bosan dengan kerja itu. Mereka ingin membuat kapal terbang. Percobaan yang pertama dan kedua gagal. Percobaan yang terakhir telah berjaya. Mereka berasa sangat bangga dan gembira. Pelajaran yang saya dapat dari cerita ini ialah kita harus bersyukur apa yang kita ada dan jangan mudah berputus asa. Buku yang ketiga ialah bertajuk Keluarga Serigala yang ditulis oleh Niro HMS. Buku ini dicetak pada tahun 1996 yang diterbitkan oleh Pustaka Perintis 1996. Buku ini memberitahu tentang serigala. Serigala mempunyai 5 spesies. Spesies yang biasa dijumpai ialah ajak, manakala spesies yang jarang dijumpai ialah coyote. Terdapat beberapa sifat serigala yang saya tahu. Serigala akan berburu pada waktu malam dan berehat atau tidur pada waktu siang. Serigala juga suka membuat tempat tinggal di dalam lubang pohon yang telah lapuk. Ada juga yang membuat tempat tinggalnya di celah-celah batu besar. Buku yang keempat ialah bertajuk Balasan Budak yang Jujur, yang ditulis oleh Abdullah E.M. Buku ini dicetak pada 1995 yang diterbitkan oleh toko Mel Printing and Packaging Sendirian Berhad. Buku ini menceritakan tentang dua orang murid yang jujur yaitu Sani dan Jali. Pada suatu hari, Sani dan Jali terjumpa sebuah dompet. Dompet itu dijumpai berhampiran hentian bas. Di dalam dompet itu ada 300 ringgit. Jali ingin mengambilnya, tetapi Sani mengingatinya pesan guru serta memberi nasihat. Mereka segera menyerahkan dompet itu kepada guru besar. 3 hari selepas itu, 2 orang polis dan seorang ibu datang ke sekolah. Ibu itu mengucapkan terima kasih kerana dompetnya ditemui semula. Lalu Sani dan Jali dijemput datang ke depan. Sani dan Jali menerima Rm50 setiap orang. Buku yang terakhir bertajuk Si Buntal Membuat Jasa, yang ditulis oleh Zarina Ismail. Buku ini diterbitkan oleh Penapro Sendirian Berhad, yang dicetak pada tahun 2007. Buku ini menceritakan tentang seekor lembu jantan yang bernama Si Buntal. Pada suatu hari, Si Buntal kelihatan tidak sehat. Pak Ujang mencadangkan untuk sembelih Si Buntal karena ia sudah tua. Tetapi Mak Ujang tidak bersetuju dengan suaminya. Tidak lama kemudian, seekor harimau telah memasuki kampung itu. Pak Ujang menyerahkan Si Buntal sebagai umpan. Si Buntal berpura-pura mati dan harimau itu menghidu bau Si Buntal. Tiba-tiba dengan pantasnya Si Buntal menanduk punggung harimau itu dan sekali lagi menanduk perut harimau itu sehingga terkeluar isi perutnya.